barisan kabinet sedia diumumkan oleh Perdana Menteri. Perikatan Nasional Tubuh Kerajaan Negeri Perak. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Berita wilayah edisi 9 Mac Isnin bersama saya Miza Usni Muhammad. Dan saudara, seperti biasa kita akan berlintas langsung ke empat negeri yang dimulakan dengan Sarawak bersama Bumawen yang antaranya menumpukan berkenaan gabungan parti Sarawak GPS memperjuang kepentingan Sarawak. Dan seterusnya kita ke Kelantan pula bersama Nur Hazwani Zakaria yang akan membawakan kisah kecemerlangan pelajar calon berkeperluan khas SPM 2019. Dan lintas langsung diteruskan dengan Pahang bersama Muhammad Hazri Azran Ahmad Khairi dan antaranya paparan menarik berkaitan pembukaan Monumen Titik Tengah Semenanjung yang dibuka kepada orang ramai. Dan akhir sekali kita ke Sabah bersama Muhammad Syarizam Awang yang antaranya menumpukan jelajah kerjaya Trans Borneo 2020 yang akan menawarkan 3,000 peluang pekerjaan. Jadi terus bersama Berita Wilayah. Timbalan Ketua Pesuruhjaya Operasi Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia Datuk Seri Azam Baki dilantik menjawat jawatan nombor satu pasukan. Pengisian jawatan dibuat susulan perletakan jawatan Latifah Koya. Demikian kenyataan oleh Pejabat Perdana Menteri. Pelantikan Datuk Seri Azam itu mendapat perkenan yang di-Pertuan Agong. Kenyataan itu juga menyatakan permohonan Latifah Koya memindikkan tempoh perkhidmatan turut mendapat perkenan. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Lendu, Datuk Sulaiman Mat Ali dilantik Ketua Menteri Melaka ke-12. Majlis Istiadat Penggunaan Surat Cara Pelantikan dan Angkat Sumpah Jawatan Tak Setia serta Sumpah Simpan Rahsia Ketua Menteri Melaka diadakan tepat pukul 3.35 petang tadi oleh Yang di-Pertua Negeri Tun Dr. Muhammad Khalil Yaakob. Datuk Sulaiman Mat Ali, 55 tahun, merupakan anak kelahiran Kampung Durian Daun, Masjid Tanah. Beliau mempunyai 3 orang anak hasil perkahwinan bersama isterinya, Datin Munira Mat Joseph. Datuk Sulaiman mempunyai kelulusan Latihan Akademik Laut Malaysia Alam serta mempunyai kelulusan Profesional Sarjana Pengurusan Pesuruhjaya Jaminan Kualiti QAC dari United Kingdom serta berpengalaman dalam bidang industri minyak dan gas selama 25 tahun. Beliau yang merupakan setiausaha UMNO bahagian Masjid Tanah pada Oktober 2013 sehingga kini merupakan anak kelahiran Jalan Bangsa Rebah Kampung Durian Daun Masjid Tanah. Beliau juga memegang jawatan sebagai setiausaha Badan Perhubungan UMNO Melaka bermula tahun 2018 sehingga kini. Beliau memulakan tugas sebagai Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Lendu selepas dipilih pada PRU ke-13. Menerusi PRU ke-14, beliau sekali lagi diberi mandat oleh rakyat untuk menjadi wakil rakyat kawasan berkenaan selepas memperoleh sebanyak 4,016 undi menewaskan calon PKR Insinyur Ridwan Dian Bakar dan calon PAS Cikgu Arsyad dengan majoriti 627 undi. Di Pulau Pinang, Adun Penganti Dr. Nurlela Arifin dari PKR dilantik sebagai Ahli Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri yang akan menggalas portfolio Esko Kesihatan, Pertanian dan juga Industri Asas Tani serta Pembangunan Luar Bandar. Perkara tersebut disahkan Ketua Menteri Pulau Pinang, Chow Kun Yeo. Adalah diputuskan bahawa Yang Berhormat Dr. Nurlela binti Arifin iaitu Adun Kawasan Penanti dilantik menjawat jawatan berkenaan dan pengurusi jawatan kuasa pertanian dan industri asas tani, pembangunan luar bandar dan kesihatan.
Dr. Nur Leila dijangka menghadap Yang di-Pertua Negeri Khamis ini bagi upacara mengangkat sumpah. Jawatan itu kosong susulan pelantikan jawatan penyandangnya, Dr. Afif Bahardin, minggu lalu. Dr. Nur Leila berasal dari Kajang, Selangor ini dilahirkan pada tahun 1963. Berkelulusan Ijazah Sarjana Muda Perniagaan dari Universiti Indiana Bloomington, Amerika Syarikat, Ijazah Sarjana Perniagaan dari Universiti Texas Utara dan Ijazah Doktor Falsafah PhD dari University of Sussex, United Kingdom. Peguam Negara Yang Baru Tan Sri Idrus Harun diyakini mampu membantu Kerajaan Persekutuan untuk membina semula negara berasaskan kedaulatan undang-undang ke arah Malaysia sejahtera. Keyakinan itu disuarakan oleh Ketua Dewan Pemuda PAS Kedah, Ustaz Nurul Amin Hamid, menerusi satu kenyataan. Dengan kepakaran, pengalaman, reputasi dan kredibiliti Tan Sri Idrus dalam bidang kehakiman serta penglibatan dalam Jabatan Peguam Negara sehingga menjawat jawatan sebagai Peguam Cara Negara, beliau diakui menjadi calon terbaik dan amat sesuai untuk dilantik sebagai Peguam Negara. Pelantikan Tan Sri Idrus sebagai Peguam Negara yang baru menggantikan Tan Sri Tommy Thomas diumumkan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin pada 6 Mac lalu dan pelantikan tersebut berkuat kuasa mulai 1 Mac 2020. Sementara itu di Perak, Perikatan Nasional akan menubuhkan Kerajaan Negeri dan ia berikutan Tindakan Bersatu Perak keluar daripada Pakatan Harapan dan bergabung dengan UMNO dan juga PAS. Pengumuman dibuat Menteri Besar Datuk Seri Ahmad Faizal Azumu dalam satu sidang media khas di Ipoh. Gabungan melibatkan 4 adun bersatu iaitu Adun Cenriang, Sungai Manik, Kuala Krau dan Tualang Sekah. Mereka menyertai 25 adun UMNO dan 3 adun PAS. Ia menjadikan Perikatan Nasional Perak memiliki majoriti 32 adun. Tetapi kita seharusnya tidak lupa kepada mereka-mereka yang telah pun menduduki kursi exco mentadbir kerajaan negeri yang sepatutnya menjalankan tanggungjawab dan amanah kepada rakyat tetapi lebih sibuk kepada usaha untuk menjatuhkan menteri besar dan juga kerajaan mereka sendiri. Beberapa nama calon menteri besar akan dipersembahkan kepada Sultan Perak, Sultan Nazri Muizzuddin Shah. Susulan pengumuman pembentukan Kerajaan Perikatan Nasional di Perak, tiga ahli Dewan Undangan Negeri Adun Perak dari Pakatan Harapan PH mengisytiharkan untuk keluar parti sekaligus menjadi parti bebas. Mereka yang terlibat adalah Adun Tronoh dan Buntung daripada parti DAP iaitu Paul Yong Chu Kiong dan A. Siva Subramaniam serta Adun Titi Serong daripada Parti Amanah Negara Amanah, Hasnul Zulkarnain Abdul Munaim. Paul Yong berkata tindakan itu bagi menyatakan sokongan terhadap kepimpinan baharu negeri. Kita buat keputusan untuk keluar parti dan tidak kita akan sokong menteri besar supaya hak rakyat di kawasan masing-masing di kawasan kita, di Puntong, di Tronoh dan juga Gunung Semangguk, Titi Serong, Titi Serong dan juga di negeri Perak secara amnya rakyat hak mereka dapat diperhara. Baiklah saudara, setelah mendapat perkenan Yang di-Pertua Agong Al-Sultan Abdul Hari Ayatuddin Al-Mustafa Billah Shah hari ini, Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin akan mengumumkan senarai Jemaah Menteri. Jadi kita terus saja ke pejabat Perdana Menteri di Putrajaya secara langsung untuk pengumuman tersebut. Silakan. Rakyat Malaysia yang saya hormati sekalian. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wabihi nasta'in. Salawat dan salam ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rasul junjungan dan ikutan sepanjang zaman. Saya mengucapkan rasa syukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala kerana sepanjang minggu yang lalu saya telah pun berpeluang untuk berbincang dengan rakan-rakan pimpinan daripada Parti Bersatu, Barisan Nasional, Gabungan Parti Sarawak dan PAS
untuk membentuk kabinet baru kerajaan. Saya mengucapkan berbanyak-banyak terima kasih kepada semua pemimpin parti yang telah pun mengemukakan pandangan serta memberikan kepercayaan kepada saya untuk menamakan anggota jemaah menteri baru yang akan saya umumkan pada hari ini. Citra baru kabinet memenuhi aspirasi rakyat. Seperti mana yang saudara dan saudari ketahui, ekonomi global masa kini berada dalam situasi yang tidak menentu. Perang perdagangan dan juga percaruan politik melibatkan kuasa-kuasa besar terus mewarnai lanskap sejagat. Dunia juga terkesan dengan wabak coronavirus 19 yang impaknya turut dirasai oleh negara kita. Saya sedar bahawa dalam keadaan yang tidak menentu ini, saudara dan saudari seluruh rakyat Malaysia amat berharap kepada kerajaan untuk membantu mencari jalan penyelesaian terhadap apa jua masalah yang dihadapi oleh saudara dan saudari. Maka adalah menjadi tanggungjawab saya sebagai Perdana Menteri untuk membentuk sebuah kabinet yang mampu menyelesaikan permasalahan rakyat dan membawa negara kita ke mercu kejayaan yang lebih gemilang. Justru saya akan membentuk sebuah kabinet yang memberikan tumpuan kepada penyampaian perkhidmatan yang lebih berfokus dan berkesan, cekap dan peduli rakyat, telus dan berintegriti dengan struktur yang lebih mantap. Barisan kabinet yang akan dianggotai oleh tokoh-tokoh politik yang berpengalaman, teknokrat dan individu yang juga mempunyai kepakaran dalam bidang-bidang tertentu. Dan untuk memastikan kabinet yang akan terbentuk ini adalah kabinet yang berintegriti, semua anggota kabinet yang saya akan umumkan sebentar lagi setelah diperkenankan oleh Duli Yang Maha Mulia Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong melepasi tapisan oleh pihak SPRM dan PDRM. Ini ada senarai nama-nama anggota jemaah menteri dan timbalan menteri yang sudah disaring. Yang saya nak menunjukkan sini bahawa barisan jemaah menteri dan timbalan menteri yang kita bentuk sudah pun tidak terbabit baik yang berkaitan dengan rasuah ataupun isu jenayah. Saya juga akan memastikan kabinet saya ini adalah sebuah kabinet yang berfungsi ataupun functional cabinet, serta mendapat menyampaikan perkhidmatan yang lebih berfokus. Dan untuk itu saya akan melantik 4 orang menteri kanan ataupun senior minister yang akan membantu saya untuk menyelaraskan hal ehwal kabinet yang berkaitan dengan bidang-bidang ekonomi, keselamatan, pembangunan infrastruktur serta pendidikan dan sosial. Pelantikan menteri-menteri kanan ini akan membolehkan isu-isu yang berbangkit antara kementerian dalam bidang-bidang yang saya sebutkan tadi dapat diselaras dengan lebih cekap dan berkesan. Ringkasnya, saya ingin membentuk sebuah kabinet yang benar-benar dapat memberikan perkhidmatan yang terbaik kepada rakyat. A cabinet that delivers. Menteri-menteri kanan akan membantu saya untuk menjalankan tugas sebagai Perdana Menteri, termasuklah memperusikan mesyuarat kabinet di waktu ketiadaan saya di dalam negara. Dengan adanya menteri-menteri kanan ini, maka
tiada keperluan pada masa ini untuk seorang timbalan Perdana Menteri dilantik. Dan selain itu, untuk memenuhi keperluan semasa, beberapa kementerian akan distruktur semula, restructured. Antaranya ialah Kementerian Pendidikan. Kementerian ini dalam struktur yang sedia ada dibebani dengan bidang tugas yang amat besar serta mencabar kerana ianya meliputi pendidikan dari peringkat prasekolah hinggalah ke pengajian tinggi. Dan oleh yang demikian, saya telah memutuskan untuk mewujudkan semula Kementerian Pengajian Tinggi ataupun KPT di samping mengekal dan juga memperkasakan Kementerian Pendidikan. Dan dengan ini, KPT akan dapat memberikan fokus kepada sektor pengajian tinggi dengan Kementerian Pendidikan memberikan tumpuan pada pendidikan prasekolah rendah dan juga menengah. Malaysia dikenali di serata dunia sebagai sebuah negara yang memiliki komposisi penduduk pelbagai kaum, pelbagai budaya dan juga agama. Perpaduan yang utuh antara pelbagai kaum merupakan penentu kelangsungan ataupun survival negara kita. Dan menyedari hakikat ini, sebuah kementerian yang khusus yang dinamakan Kementerian Perpaduan Negara akan ditubuhkan. Aspek kelestarian alam sekitar juga penting dalam nak mewujudkan kehidupan yang lebih sejahtera buat kita semua, anak-anak kita dan juga generasi kita yang akan datang. Sumber-sumber semula jadi di negara kita mesti dipelihara dengan baik. Justru sebuah kementerian yang khusus yang dinamakan Kementerian Alam Sekitar akan kita wujudkan khusus. Dan kerajaan juga serius untuk menangani isu-isu pembangunan dan kemajuan sosioekonomi rakyat di Sabah dan di Sarawak. Dan kabinet saya akan memastikan semangat Perjanjian Malaysia 1963 ataupun MA63 akan diterjemah dalam bentuk dasar dan program yang memberikan manfaat secara langsung kepada penduduk di negeri Sabah dan Sarawak. Justru, saya akan mewujudkan satu portfolio yang khusus mengenai hal ehwal Sabah dan Sarawak yang akan diketuai oleh seorang menteri di Jabatan Perdana Menteri. Dengan bertawakal kepada Allah dan mengharapkan bantuannya, saya dengan ini akan mengumumkan senarai nama anggota kabinet yang saya pilih dengan satu ijtihad. Ijtihad saya untuk kemaslahatan negara. Sedaya mungkin saya dalam pemilihan ini berusaha untuk memenuhi maksud firman Allah dalam surah Al-Qasas ayat 26. Inna khaira man istajartal qawiyul amin. Maksudnya sesungguhnya sebaik-baik orang yang engkau ambil bekerja itu ialah yang kuat, yang berkemampuan dan beramanah. Sekali lagi kepada Allah saya berserah atas ijtihad saya ini. Maka dengan sukacitanya saya ingin mengumumkan senarai menteri dan timbalan menteri yang telah diperkenankan oleh Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong. Menteri Kanan, Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri Yang Berhormat Dato' Seri Muhammad Azmin Ali. Timbalan menterinya ialah Dato' Lim Ban Hong yang ini akan dilantik sebagai senator. Menteri Kanan. Yang kedua ialah Menteri Pertahanan Yang Berhormat Dato' Seri Ismail Sabri Yaakob.
Timbalan Menteri ialah Yang Berhormat Datuk Seri Ikmal Hisham bin Abdul Aziz. Menteri Kewangan ialah Yang Mulia Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz yang kini akan kita lantik sebagai Senator CEO Bank CIMB. Hebat orang. Timbalan Menteri yang pertama ialah Yang Berhormat Datuk Abdul Rahim bin Bakri. Yang keduanya Yang Berhormat Muhammad Shahar bin Abdullah. Menteri Kanan ialah Menteri Kerja Raya Yang Berhormat Datuk Seri Haji Fadilah Yusof. Timbalan Menteri ialah Yang Berhormat Datuk Dr. Shahrudin Muhammad Saleh. Menteri Kanan ialah Menteri Pendidikan Yang Berhormat Dr. Muhammad Razi Muhammad Jidin. Timbalan Menteri ialah Yang Datuk Dr. Mah Hang Soon yang nanti juga akan dilantik sebagai Senator. Timbalan Menteri ialah Yang Berhormat Muslimin bin Yahya. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Ekonomi iaitu Yang Berhormat Datuk Seri Mustafa bin Muhammad. Timbalan Menteri Yang Berhormat Arthur Joseph Kurup. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Tugas-Tugas Khas Yang Berhormat Datuk Seri Muhammad Ridwan Muhammad Yusof. Timbalan Menteri ialah Yang Berhormat Datin Mastura binti Yazid. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Parlimen dan Undang-Undang ialah Yang Berhormat Datuk Taqiyuddin bin Hassan. Timbalan Menteri Yang Berhormat Datuk Edin Shazli Shish. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama iaitu Yang Berhormat Datuk Seri Dr. Haji Zulkifli Muhammad Al-Bakri, mantan Mufti Wilayah Persekutuan yang dilantik sebagai Senator. Timbalan Menteri ini ialah Yang Berhormat Ahmad Marzuk bin Syari. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Sabah dan Sarawak ialah Yang Berhormat Datuk Seri Panglima Dr. Maximus Jonity Ong Kili. Timbalan Menteri ialah Yang Berhormat Datuk Hajah Hanifah Hajar Taib. Menteri Pengangkutan ialah Yang Berhormat Datuk Seri Engineer Dr. Wee Kasiong. Timbalan Menteri ialah Yang Berhormat Haji Hasbi bin Haji Hasbullah. Menteri Alam Sekitar Yang Berhormat Datuk Tuan Ibrahim bin Tuan Man. Timbalan Menteri ialah Yang Datuk Dr. Ahmad Mas Rizal yang akan dilantik sebagai Senator. Menteri Sumber Manusia Yang Berhormat Datuk Seri Saravanan anak lelaki Murugan. Timbalan Menteri ialah Yang Berhormat Haji Awang bin Hashim. Menteri Wilayah Persekutuan Yang Berhormat Tan Sri Datuk Seri Panglima Haji Anwar Musa. Timbalan Menteri Yang Berhormat Datuk Seri Dr. Santara Kumar. Menteri Wanita dan Keluarga Yang Berhormat Datuk Seri Rina binti Muhammad Harun. Timbalan Menterinya ialah Yang Berhormat Datuk Hajah Siti Zailah binti Muhammad Yusof. Menteri Pengajian Tinggi Yang Berhormat Datuk Dr. Nuraini binti Ahmad. Timbalan Menteri ialah Yang Berhormat Datuk Dr. Mansur bin Osman. Menteri Tenaga dan Sumber Asli Yang Berhormat Datuk Dr. Samsul Anwar Haji Nasarah. Timbalan Menteri Yang Berhormat Ali Anak Biju. Menteri Dalam Negeri Yang Berhormat Datuk Seri Hamzah bin Zainuddin. Timbalan Menteri Yang Berhormat Datuk Seri Dr. Haji Ismail bin Haji Muhammad Said. Timbalan Menteri Dua Yang Berhormat Jonathan Yassin. Menteri Kesihatan Yang Berhormat Datuk Seri Dr. Adham bin Baba. Timbalan Menteri
Yang Berhormat Datuk Dr. Nur Azmi bin Ghazali. Dan Timbalan Menteri kedua ialah Yang Berhormat Datuk Aaron Ago Dagang. Menteri Pertanian dan Industri Asas Industri Makanan Yang Berhormat Datuk Seri Dr. Ronald Kiandi. Timbalan Menteri ialah Yang Berhormat Datuk Seri Haji Ahmad bin Hamzah. Dan Timbalan Menteri yang kedua ialah Yang Berhormat Datuk Haji Cik Abdullah bin Matnawi. Menteri Pembangunan Luar Bandar Yang Berhormat Datuk Dr. Haji Abdul Latif bin Haji Ahmad. Timbalan Menteri Yang Berhormat Datuk Abdul Rahman bin Muhammad. Dan seorang lagi Timbalan Menteri ialah Yang Berhormat Datuk Henry Sam Agung. Menteri Luar Negeri Yang Berhormat Datuk Seri Hishamuddin Tun Hussein. Timbalan Menteri ialah Yang Berhormat Datuk Kamaruddin Jaafar. Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna ialah Yang Berhormat Datuk Alexander Nanta Linggi. Timbalan Menteri ialah Yang Berhormat Datuk Rasul bin Wahid. Menteri Komunikasi dan Multimedia ialah Yang Berhormat Datuk Seri Saifuddin bin Abdullah. Timbalan Menteri ialah Yang Berhormat Datuk Zahidi bin Zainul Abidin. Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan ialah Yang Berhormat Hajah Zuraida Kamarudin. Timbalan Menteri ialah Yang Berhormat Datuk Seri Ismail bin Abdul Muttalib. Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi Yang Berhormat Khairi Jamaluddin. Timbalan Menteri ialah Yang Berhormat Ahmad Amzad bin Hashim. Menteri Pembangunan Usahawan dan Koperasi Yang Berhormat Datuk Seri Dr. Haji Wan Junaidi bin Tuanku Jaafar. Timbalan Menteri ialah Yang Berhormat Datuk Wira Mas Ermiyati binti Haji Samsudin. Menteri Perusahaan Peladangan dan Komoditi Yang Berhormat Datuk Dr. Muhammad Khairuddin bin Aman Razali. Timbalan Menteri satu ialah Yang Berhormat Datuk Seri Dr. Wee Jack Seng. Timbalan Menteri dua Yang Berhormat Willy Anak Mongin. Menteri Pelancongan Kesenian dan Kebudayaan Yang Berhormat Datuk Seri Hajah Nancy binti Syukri. Timbalan Menteri ialah Yang Berhormat Datuk Dr. Jeffrey G. Kitingan. Menteri Perpaduan Negara Yang Berhormat Datuk Halimah binti Muhammad Sadiq. Timbalan Menteri ialah Yang Berhormat Datuk Seri Tiong King Singh. Menteri Belia dan Sukan Yang Berhormat Datuk Seri Rizal Marikan bin Naina Marikan. Timbalan Menteri Wan Ahmad Faisal bin Wan Ahmad Kamal yang akan dilantik sebagai senator. Itu saja. Saya ingin mengucapkan tahniah kepada semua anggota Jemaah Menteri dan juga Timbalan Menteri yang saya telah umumkan sebentar tadi. Jalankanlah tugas anda semua ini dengan cemerlang demi untuk rakyat dan demi negara kita yang kita cintai. Saya juga ingin mengucapkan setinggi-tinggi terima kasih kepada ketua-ketua parti yang telah memberikan panduan dan mandat kepada saya untuk menentukan barisan kabinet. Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang Dipertuan Agong telah memperkenankan istiadat mengangkat sumpah jawatan dan setia serta sumpah simpan rahsia di hadapan baginda diadakan pada hari Selasa 10 Mac 2020 jam 3 petang di Istana Malawati Putrajaya. Saya berdoa semoga Allah Subhanahu Wa Taala memberikan taufik dan hidayahnya kepada semua anggota kabinet di bawah pimpinan saya untuk menjalankan tugasnya dengan penuh beramanah dan berintegriti. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, good.
Baiklah, saudara, itu dia tadi senarai jemaah menteri baharu yang telah diumumkan oleh Perdana Menteri. Kerajaan Johor pula komited untuk menjalankan sidang Dewan Undangan Negeri DUN dan tidak berhasrat untuk melengah-lengahkannya. Menteri Besar Dato' Insinyur Hasni Muhammad berkata persidangan DUN akan tetap diadakan seperti kebiasaannya mengikut peruntukan di dalam Undang-Undang Tubuh Kerajaan Negeri Johor. Hadir itu kita tangguhkan dan kita akan pastikan supaya peraturan dewan undang-undang tubuh itu kita penuhi, kita capaikan dia punya itu syarat. Persidangan DUN Johor 5 Mac lalu ditunda berikutan perkembangan politik semasa. Beliau ditemui selepas menerima kunjungan hormat bekas Menteri Besar Johor Datuk Seri Muhammad Khalid Nordin di pejabatnya. Penularan wabak COVID-19 di negara ini sedikit sebanyak memberi kesan negatif termasuk menjejaskan pendapatan para peniaga khususnya dalam sektor makanan. Dan ia berikutan penurunan jumlah pelanggan yang berkunjung ke premis makan kerana bimbang akan terdedah dan dijangkiti wabak tersebut sekiranya berada terlalu lama di tempat awam. Jadi kita ikuti laporan wartawan Muhammad Ashraf Ishak. Sangat, tapi kalau hari weekend kan macam banyak ahli keluarga dia rasa kurang lah kan. Biasa dulu hari Sabtu hari banyak nampak budak kecil, sekarang dah jarang lah. Customer kurang tu pada bahagian malam. Malam memang nampak sangat merosot lah. Untuk tengah hari tu kurang sedikit lah, tapi masih lagi banyak yang datang, banyak pakai emas lah. Oh, efek. Orang pun takut nak datang. Jadi customer pun kurang. Ya, kurang betul. Lagi cuaca pun tak menentu kan. Memang menjejaskan. Itu antara reaksi yang diberikan oleh beberapa pemilik premis makanan yang terkesan akibat penularan wabak COVID-19 di negara ini. Pendapatan perniagaan mereka semakin berkurangan, terutama pada waktu malam dan hujung minggu. Namun, aspek kebersihan premis dan tempat makanan tetap menjadi keutamaan. Salah satu langkah paling berkesan dalam melindungi diri daripada COVID-19 adalah dengan kerap kali membasuh tangan menggunakan air dan sabun, terutama sebelum ataupun selepas makan. Sementara itu, bagi warga kota yang ditemui memaklumkan ada kalangan mereka memilih untuk memasak sendiri dan makan di rumah berbanding makan di luar. Ini kerana aspek kebersihan dan keselamatan makanan yang lebih terjamin. Masak kat rumah more better lah sebab kat luar ni macam kadang-kadang kedai tak, restoran takkan apa clean sangat. So prefer dekat rumah masak lagi bagus. Kita makan kat kedai ni waktu-waktu tentu je, tapi kita pun makan kat rumah, masak kat rumah lebih baik lah. Kita jamin bahawa keselamatan tu bergantung pada kita juga. Yang memilih untuk terus makan di luar rumah, aspek kebersihan premis makanan menjadi kriteria utama. Aktiviti makan luar, saya makan luar macam biasa. Cuma saya tengoklah kedai tu kan. Jangan sebarang kedai kita masuk aja. Jadi saya tengok kedai kalau bersih, okey. Dia sediakan facilities untuk keselamatan, safety diri. Ini saya masuk lah. Nah, restoran tempat awam ni saya rasa tidak ada masalah. Pasal kita dah jadi macam pelanggan tetap. Tapi kalau kedai-kedai yang kita kurang pergi makan ke tempat tu, kita kena tengok dulu lah. Muhammad Syarissa, RTM. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni a'udhu bika minal junun wal judhami wal baras wa sayyi'il asqam. Ya Allah, sesungguhnya aku berlindung denganmu daripada penyakit gila, kusta, sopak dan sebarang jenis penyakit yang menggerunkan. Baiklah, saudara, seterusnya bagi mengikuti cuaca semasa, kita terus saja bersama pegawai meteorologi Wan Muhammad Hafiz Hussein. Silakan. Baiklah, assalamualaikum dan salam sejahtera. Pada ketika ini, negara kita masih lagi menerima pengaruh angin daripada pelbagai hala dengan kelajuan yang agak lemah, sekitar 10 hingga ke 20 km sejam. Dan dengan keadaan angin yang kurang signifikan buat masa kini,
Met Malaysia tidak mengeluarkan sebarang amaran angin kencang serta lobak gelora di mana-mana kawasan perairan di rantau negara kita. Pada ketika ini, berdasarkan paparan imej gemerada, di semenanjung Malaysia mengalami hujan beserta rebut petir yang lebih tertumpu di bahagian pantai semenanjung Malaysia seperti diramalkan melibatkan di kawasan yang di berhampiran dengan Banjaran Titiwangsa, iaitu melibatkan negeri Perak, negeri Pahang, begitu juga di negeri Selangor dan juga di negeri Sembilan. Dan keadaan ini kita jangkakan boleh berlanjutan sehingga ke lewat petang nanti. Di negeri-negeri buat masa kini tiada hujan yang berlaku. Di negeri Sabah dan Sarawak, di negeri Sabah, hujan beserta petir di 1-2 tempat kini sedang berlaku dan lebih tertumpu di bahagian pedalaman dan juga di bahagian pantai barat. Maka di negeri Sarawak pula, keadaan yang berbeza, hujan beserta petir kini sedang berlaku di kebanyakan bahagian. Keadaan lembap di negeri Sarawak ini kita jangkakan boleh berlanjutan sehingga ke malam nanti. Baiklah, sebelum pisah, kita lihat ramalan cuaca bagi bandar-bandar utama di seluruh Malaysia. Sekian daripada Map Malaysia, saya Wan Hafiz. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Lintas langsung hari ini kita mulakan dengan perkembangan negeri Bumi Kenyalang dan antara yang akan dikongsi Dewan Bandaraya Kuching Utara DBKU disaran mengaplikasikan kaedah lebih efektif di kawasan pentadbirannya. Jadi kita terus saja bersama Bu Mamin untuk laporan penuh dari sana. Silakan. Baik, terima kasih Miza di Angkasa Puri. Salam hormat dan salam sejahtera. Dewan Bandaraya Kuching Utara DBKU disaran untuk mengaplikasikan kaedah yang lebih efektif dalam menyelesaikan permasalahan yang terdapat di kawasan pentadbirannya. Ketua Menteri Dato' Patinggi Abang Johari Tun Apeng berkata, selari dengan usaha itu, pihak DBKU perlu memanfaatkan penggunaan teknologi terkini yang lebih interaktif dan berkesan. Dato' Patinggi Abang Johari menjelaskan penggunaan laman sesawang berupaya menyelesaikan isu rakyat dengan kadar segera selain dapat mengeratkan hubungan DBKU dengan masyarakat. Beliau berkata demikian ketika merasmikan Majlis Perjumpaan Khas Ketua Menteri bersama Kejiranan Mesra KJM DBKU di Kuching. Dalam pada itu, untuk mencapai status bandar raya pintar, Datuk Patinggi Abang Johari berkata pemasangan kamera litar tertutup CCTV perlu diperbanyakkan demi meningkatkan keselamatan awam meskipun melibatkan kos yang tinggi. Dalam majlis yang sama, Menteri Muda di Jabatan Ketua Menteri Hal Ehwal Islam dan DBKU, Datuk Dr. Abdul Rahman Junaidi menyifatkan peranan KJM amat penting dalam masyarakat. Menerusi KJM, masyarakat dapat melibatkan diri secara aktif dalam pelbagai aktiviti, program dan inisiatif anjuran DBKU dalam membangunkan bandaraya ini. Ini selari dengan matlamat penubuhan KJM, antaranya mewujudkan masyarakat yang penyayang dan bertanggungjawab selain mengeratkan hubungan antara jiran tetangga. Ujarnya, pihak DBKU mengadakan management on-site secara berjadual bersama pihak KJM untuk mengenal pasti dan menyelesaikan isu-isu komuniti setempat. Setakat ini, 50 buah KJM telah ditubuhkan di bawah pentadbiran DBKU. Penerimaan gabungan Parti Sarawak GPS untuk menyertai Kabinet Kerajaan Persekutuan dianggap memberikan kebaikan kepada negeri ini, terutamanya dalam usaha GPS memperjuangkan kepentingan Sarawak. Ahli Parlimen Hulu Rajang, Dato' Wilson Ugak Kumbong berkata, Perikatan Nasional Tambah GPS merupakan formula yang akan membolehkan suara Sarawak lebih didengari. Dalam masa sama, beliau berkata GPS akan terus memperjuangkan nasib anak Sarawak dalam mendapatkan peruntukan bagi tujuan pembangunan infrastruktur asas maupun pembangunan modal insan rakyat di negeri ini.
Tegasnya, isu berkaitan pendidikan harus diberi keutamaan selari dengan hasrat untuk meningkatkan kualiti pendidikan di Malaysia. Beliau ditemui media ketika menghadiri Majlis Sambutan Hari Wanita Sedunia Anjuran Parti Rakyat Sarawak di Sibu. Persatuan Kemajuan Kawasan Batang Oyak Pakoh dan Skuau telah memeterai memorandum persefahaman MOU dengan sebuah syarikat swasta untuk projek penanaman nanas MD2 di kawasan seluas 2,000 hektar di Ulu Oyak dan Batang Oyak. Menurut Esko Pemuda Parti Rakyat Sarawak PRS, Kaunselor Henry Kanyan, Vincent Rawing, MOU tersebut akan membolehkan para pemilik tanah mengurus, mengusaha dan menjual nanas MD2. Jelasnya, projek tanaman nanas MD2 itu melibatkan 1,095 peserta terdiri daripada pemilik tanah hak adat Bumi Putra yang membabitkan lebih 16 kawasan. Beliau menyifatkan usaha itu sejajar dengan misi kerajaan negeri menjadikan nanas sebagai salah satu tanaman utama untuk dibangunkan. Memorandum tersebut dimeterai antara pengerusi Persatuan Kemajuan Kawasan Batang Oya, Pakoh dan Skuau, Kaunselor Henry Kanyan Vincent Rawing dan wakil syarikat tersebut, Muhammad Bakhtiar Afendi di Sibu. Majlis turut disaksikan Pegawai Daerah Selangau, Inting Nyami, wakil kepada Ahli Dewan Undangan Negeri Tamin, Christopher Gira Sambang dan juga Penghulu Anderson Ngalai. Dimiri seorang lelaki maut apabila kereta dipandunya terlibat dalam kemalangan sebelum terjunam ke dalam sungai Pulau Melayu malam tadi. Menurut jurucakap Pusat Gerakan Operasi Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia, JBPM Sarawak, anggota Balai Bomba dan Penyelamat BBP Lopeng dikerahkan ke lokasi kejadian susulan menerima panggilan pada 8.33 malam. Sebaik sahaja tiba di lokasi, Komander Operasi iaitu Ketua BBP Lopeng, Terry Robson berkata pihaknya menjumpai kedudukan kereta pada 12.10 tengah malam, lebih kurang 20 kaki dari tebing sungai. Seterusnya, pasukan penyelamat di air PPDA berjaya menjumpai mangsa yang masih berada di dalam kenderaan tersebut dan berjaya dikeluarkan 5 minit kemudian. Mangsa yang belum dikenali identitinya itu diserahkan kepada pihak polis untuk tindakan selanjutnya. Kereta terbabit telah berjaya dikeluarkan dengan menggunakan kren pada 1 pagi dan diserahkan kepada pihak polis untuk tindakan selanjutnya. Operasi tamat pada pukul 1.10 pagi. Baik, sekian sahaja sumbangan berita dari Sarawak. Terus ikuti perkembangan berita wilayah petang ini bersama Miza di Angkasa Puri. Silakan Miza. Baik, terima kasih Bu Mawin. Kisah pelajar cemerlang calon berkeperluan khas CBK SPM 2019 amat menarik untuk dikongsikan. Jadi kita terus saja bersama Nur Hazwani Zakaria di studio RTM Kota Baru untuk perinciannya. Jadi silakan Hazwani. Baik, terima kasih Miza di Angkasa Puri. Masih berkisarkan kecemerlangan pelajar SPM 2019, walaupun tidak dapat melihat seperti orang lain dan mengalami kecelaruan keresahan anxiety disorder, ia tidak melunturkan semangat Fadlin Fitriah Fauzi untuk mencapai kejayaan dalam peperiksaan. Biarpun diuji kekurangan, pelajar Sekolah Menengah Kebangsaan SMK Pintu Geng Kota Baru itu membuktikan mampu berjaya sehingga dinobatkan pelajar cemerlang sijil pelajaran Malaysia SPM 2019 peringkat negeri Kelantan bagi kategori calon berkeperluan khas CBK. Fadlin Fitriah yang memperoleh keputusan 6A-3B itu memberitahu dirinya fokus dan memberikan sepenuh perhatian ketika sesi pembelajaran di sekolah. Mata kirinya tidak dapat melihat sehingga 90%, manakala mata kanannya pula rabun teruk sejak dilahirkan sehingga beliau terpaksa menjalani peperiksaan menggunakan kertas dan tulisan yang besar berbeza dengan calon lain. Namun beliau tidak pernah menganggap kekurangan diri itu sebagai satu kelemahan, tetapi kekurangan itu dijadikan pemangkin untuk belajar bersungguh-sungguh sehingga mencapai kejayaan. Saya belajar untuk mencapai kejayaan adalah sebenarnya untuk ibu bapa saya. Saya tak pernah fikir pun untuk mendapat kejayaan seperti ini. Saya dapat motivasi daripada abah saya. Kalau saya rasa sedih ke apa, saya akan cerita semua benda ke abah saya. Fadlin yang bercita-cita menjadi seorang usahawan dan mahu membuka restoran itu juga memberitahu solat hajat merupakan amalan yang tidak pernah ditinggalkannya pada waktu malam.
bila nampak dia letih ke apa kan, lepas tu suruh dia rehat. Mm-mm. Itu juga tengah malam kalau dia belajar, lepas tu tunggu. Sambil-sambil kata, kita buat solat apa ni, qiyamulail ke, termasuk dia sekali lah. Nak ajak pun kemudian. Ada kalau ada kerja-kerja sekolah yang tak beres, so dia bereskan. Fadlin nasihatkan mereka yang senasib dengannya supaya tidak menjadikan kekurangan diri sebagai penghalang bagi mencapai sesuatu kejayaan. Ini pula kisah seorang wanita warga emas di Kampung Telekong, Kuala Krai. Usia lanjut bukan penghalang. Cik Jah Cik Kar yang berusia 75 tahun mengisi masa lapangnya dengan menjual kuih tradisional. Dengan kemahiran dan pengalaman membuat kuih tradisional sejak berusia 25 tahun, beliau masih meneruskan perniagaan kecil-kecilan di hadapan rumahnya. Menariknya mengenai wanita cekal ini, kuih jualannya sentiasa mendapat permintaan penduduk di sini kerana ia dijual ketika masih panas. Mahir dalam pembuatan kuih pau, kuih badak dan cekodok pisang gebu, Cik Jah akui tidak menang tangan menerima pelanggan selepas kedainya dibuka pada sebelah petang dan turut menerima tempahan daripada pelbagai pihak. Macam buat dua tiga kawan ni yang hot tu. Kenapa tu hot tu? Tu, tu jeput tu. Agak badak panggung ni tak ada. Babem, tak ada. Dua tiga kawan tu. Bermula dari mengadun tepung sehingga masak, tugas ini dilakukan beliau seorang dan akan digantikan dengan cucunya Aliyah Raihanah Muhammad Fauzi yang baru dua bulan menamatkan pengajian di Universiti Teknologi MARA UiTM Puncak Alam ketika Cik Jah menunaikan solat di masjid berdekatan setiap kali masuk waktu solat. Cik Jah akui kesemua 12 anaknya bekerja di luar Kelantan dan tidak berminat untuk meneruskan tradisi membuat kuih pau tersebut, sebaliknya lebih senang bekerja makan gaji. Kuih pai ni sedap sebab titi banyak tu. Sebab lembut. Boleh makan panas tu. Dah segi harga? Segi harga murah. Lukis kot. Sini murah lah. Kuih dia memang sedap lah. Sebab lagi pun berpatut tek kan. Lalu ni dia harga kalau kita nak beli kuih RM1.04 tu kan. Okay, kalau untuk orang ramah kan. Okeylah beli sini. Sedap kuih dia. Sedap lembut. Sebab kau kuih dia lembut. Lembut sedap lah. Harga dia pun murah. Lain siap 3 butir, dia siap 4 butir. Besar-besar. Harap-harap supaya makcik kekalkan. Harap-harap supaya makcik kekalkan lah jual ni. Dia ya jual betul, lain tak ada. Lebih berkat rezeki sekiranya dikongsi bersama. Seorang pengusaha kedai makan prihatin berkongsi rezeki bersama anak yatim dan golongan kurang berkemampuan dengan menghidangkan menu mi jeluok di kedainya kepada mereka secara percuma setiap bulan. Pemilik kedai cita rasa Kakni Sungai Kepa di Gua Musang, Kelantan, Ni Azmani Nikpar, 41 tahun berkata, setiap bulan 20 anak yatim akan berpeluang merasai makanan itu. Walaupun sumbangan kepada anak yatim berkenaan tidak seberapa, namun masakan dengan air tangannya itu diharapkan dapat memberi keceriaan kepada golongan berkenaan. Niat ni nak itu kat ni jiwa daripada dulu sampai lalu ni kira kat ni mesti dekat orang dengan duit gini kat tidak mampu kira kat ni buka kedai ni kira kat ni jiwa dengan kat ni we sudah sedekah duit sendiri. Tapi tidak masuk untuk pelanggan dia. Tapi ini hari ini, tadi air itu sudah mati. Tak. Dia bukan dapat sebuah. Syukur. Ya. Minta dalam kali mati air. Mati sedap ini? Ayah mana tadi? Masa kecil. Masa kecil? Tak ingat lah. Tak ingat. Ibu-ibu? 3 tahun lepas. 3 tahun lepas. Dia ada tinggal? Nenek. Ni Azmani berpengalaman lebih 20 tahun dalam bidang perniagaan makanan bersyukur apabila menu di kedainya terutama mi jeluak menjadi tarikan terbaru di daerah Gua Musang. Mi jeluak menjadi terkenal dan diminati pelanggan kerana terdapat banyak campuran lauk pauk makanan laut. Sekian lintas langsung berita wilayah dari RTM Kelantan. Kembali kepada Miza di Angkasa Puri untuk berita selanjutnya. Miza, silakan. Baik, terima kasih Hazwani. Dan seterusnya, Pahang memperkenal tarikan baru Titik
Tengah Semenanjung yang terletak di Temerloh untuk dikunjungi orang ramai. Jadi kita terus saja bersama rakan penyampai di Kuantan Pahang, Muhammad Hezri Azran Ahmad untuk perinciannya. Silakan. Terima kasih. Titik tengah Semenanjung Malaysia yang terletak di Kampung Paya Siput Temerloh menjadi salah satu daya tarikan baharu untuk pelancongan di negeri ini. Ia beroperasi dan dibuka sepenuhnya untuk kunjungan orang ramai pada awal bulan ini. Sebuah monumen titik tengah Semenanjung yang menandakan lokasi sebenar titik tengah Semenanjung Malaysia telah dibina untuk rujukan dan tatapan pengunjung. Lokasi itu dinilai melalui kaedah topografi, kiraan jisim dan kaedah matematik oleh Jabatan Ukur dan Pemetaan Malaysia JUPEM. Malah binaan dengan pacakan 5 batang buluh yang dicondongkan menghala ke arah kiblat merujuk kepada rukun Islam adalah merupakan keunikan monumen tersebut. Pengerusi Jawatan Kuasa Pelancongan Alam Sekitar dan Peladangan Negeri Datuk Seri Muhammad Syakar Samsudin berkata, lokasi tersebut merupakan satu-satunya tempat yang menandakan titik tengah di Semenanjung yang berkoordinasi seperti mana titik paling selatan di Semenanjung yang ditandakan di Tanjung Piai di Johor. Tambah beliau, tarikan baru pelancongan tersebut bakal menambah jumlah kehadiran pengunjung ke daerah Temerloh yang terkenal sebagai bandar ikan patin yang mencatat secara purata 250,000 orang setiap tahun. Ini apa namanya, ianya bukan hanya sekadar tempat untuk monumen, tanda mercu tanah, tapi juga ia ada kegunaan bagi Jabatan Pemetaan Malaysia. Terbukanya titik tengah Semenanjung lancang ini, kita jangka kehadiran pelancong ke Temerloh ini akan meningkat. Tahun 2018 adalah sebanyak 278,000, tahun lepas 300,000. Dengan pembukaan ini, saya rasa bahawa ini akan menjadi antara ikon yang akan dilawati. Selain titik tengah itu, kawasan pelancongan sedia ada di daerah Temerloh adalah seperti pusat konservasi gajah di Kuala Gandah, deer land di Bukit Rengit, kraftangan kayu di Kampung Bangau Tanjung serta Gunung Senyum. Beliau berkata demikian selepas merasmikan majlis pembukaan operasi Temerloh Titik Tengah Semenanjung T3S di Lancang Pahang. Terletak berdekatan dengan Kompleks Institut Kemahiran Belia Negara IKBN, projek itu menelan belanja kira-kira RM11.788 juta ringgit dengan memiliki keluasan kira-kira 1.7 hektar yang mula dibina pada Februari 2019. Inisiatif Jabatan Sukarelawan Malaysia Rela yang melakukan rondaan keselamatan secara sukarela di seluruh negara telah membantu mengurangkan kadar jenayah setempat. Sebanyak 17,397 rondaan keselamatan secara sukarela di seluruh negara telah berjaya dilaksana tahun lalu dengan pelibatan komuniti setempat yang bersama-sama menggalas tanggungjawab dan juga peranan memastikan insiden-insiden jenayah di negara ini terus berkurangan. Menurut pengarah bahagian pembangunan pasukan rela, Zubir Mustafar, melihat kepada keberkesanan usaha anggota menangani masalah jenayah dan penyalahgunaan dadah, rela akan memperkemas penugasan anggota di lokasi hotspot dengan kerjasama Polis Diraja Malaysia PDRM dan Agensi Anti Dadah Kebangsaan AADK. Program rondaan keselamatan ini secara sukarela ini telah ditambah baik pada tahun ini dengan fokus di tempat-tempat hotspot yang sering berlaku jenayah dan penyalahgunaan dadah. Tempat-tempat hotspot yang dipilih adalah berdasarkan ketetapan yang telah dibuat oleh pihak Polis Diraja Malaysia dan Agensi Anti Dadah Kebangsaan. Beliau berucap mewakili pemangku Ketua Pengarah Jabatan Sukarelawan Malaysia pada majlis sambutan ulang tahun rela ke-48 peringkat Negeri Pahang di Kuantan. Sementara itu, dalam perkembangan lain, beliau berkata seramai 80,210 anggota rela telah digerakkan ke seluruh negara sepanjang monsun timur laut tahun lalu untuk membuat penugasan rondaan dan pemantauan bencana bermula Oktober hingga Disember 2019. Pada majlis itu, seramai 7 orang anggota menerima watikah pelantikan serta penyerahan cek sumbangan kepada waris anggota rela yang telah meninggal dunia. Secara keseluruhan, beliau berkata tema sambutan ulang tahun ke-48 dari rakyat bersama rakyat untuk rakyat yang disambut Februari lalu amat memberi makna buat wira tidak didendang ini menggalas tanggungjawab dan amanah untuk terus menjaga keselamatan dan keamanan negara. 1, 2...
Laporan itu menutup perkembangan dari negeri Tok Gajah. Kembali semula ke studio di Wisma Berita Angkasa Puri untuk laporan lain berita wilayah. Salam hormat dan jumpa lagi. Baik, terima kasih Hazri. Dan antara tumpuan Sabah hari ini, penularan wabak COVID-19 sebersedikit menjadi punca penurunan trend pencari kerja bidang pelancongan. Jadi kita terus saja ke studio RTM Kota Kinabalu bersama Muhammad Syahrizam Awang. Silakan. Terima kasih Miza. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Penularan wabak COVID-19 kini memperlahankan tren pencarian kerja dalam sektor pelancongan Sabah. Ini kerana sektor berkenaan paling terjejas akibat wabak yang berpunca dari Wuhan, China itu. Pengarah Jabatan Tenaga Kerja JTK Sabah, Wan Zulkifli Wan Setapa bagaimanapun percaya, perkara itu hanya bersifat sementara. Katanya, sektor pelancongan akan berkembang seperti biasa apabila wabak berkenaan pulih sepenuhnya. Masih lagi. Cuma pada masa sekarang sahaja, agak apa orang kata perlahan sedikit. Tapi of course kalau negeri Sabah, inilah sektor utama untuk kita lah. Kerana mereka juga mempunyai kemahiran, bakat yang benar-benar menakjubkan lah. Okay, dan ini bersesuaian dengan negeri di bawah bayu. Beliau menyatakan demikian kepada pemberita RTM di Kota Kinabalu mengulas kesan penularan wabak COVID-19 terhadap pencari kerja khususnya dalam sektor pelancongan Sabah. Penularan wabak COVID-19 telah menjejaskan 40 hingga 50% sumber pendapatan pelbagai sektor berkaitan pelancongan di negeri ini. Warga pendidik perlu lebih peka, sedar dan bersedia untuk mengubah amalan profesionalisme perguruan ke tahap yang lebih tinggi. Setiap isu yang dihadapi perlu dijadikan cabaran untuk terus maju ke hadapan demi kepentingan pendidikan. Pengarah Pendidikan Negeri Sabah Dr. Misterin Radin berkata, kesediaan melakukan perubahan sejajar matlamat utama pendidikan ke arah melahirkan pendidik yang mempunyai nilai kepimpinan dan kompetensi tinggi. Ia perlu dicapai dengan memperbaiki dan meningkatkan kemahiran serta memantapkan ilmu agar dapat melaksanakan tugas dengan cemerlang. Dr. Misterin berkata kecemerlangan pendidik menjadi antara kayu pengukur kemenjadian murid dan keberhasilan sekolah berkualiti. Beliau berkata demikian dalam ucapan sempena pelancaran Oasis Kecemerlangan 9 OK9, Pejabat Pendidikan Kota Kinabalu di Auditorium Jabatan Kesenian dan Kebudayaan Sabah. Teks ucapannya dibacakan Timbalan Sektor Perancangan dan Pembangunan Pejabat Pendidikan Negeri Sabah, Darman Shah Asakil. OK9 merupakan model pembangunan PPDK dan sekolah di daerah Kota Kinabalu yang menggariskan 4 matlamat utama. Ia merangkumi matlamat meningkatkan kepimpinan berkesan, meningkatkan kualiti guru, meningkatkan sokongan PIBG dan komuniti serta mewujudkan persekitaran pengajaran dan pembelajaran bermakna. Kelab Debat Bahasa Melayu Universiti Malaysia Sabah UMS muncul johan pertandingan akhir debat Piala Orator KKTF 2020 Debora 20 yang berlangsung di UMS malam tadi. Kelab berkenan menewaskan pendebat dari 14 buah institut pengajian tinggi IPT seluruh negara. Kelab Dewan Bahasa Melayu UMS yang dibarisi 4 pendebat iaitu Muhammad Syahiran Muhammad Jafri, Nurupika Arifin, Fatin Umairah Muhammad Kerry dan Nelson Anak Robert membawa pulang hadiah wang tunai RM800, piala iringan dan sijil penyertaan. Nep Johan pula disandang kumpulan Kampung Excellent KKI juga dari UMS. Sementara itu, Muslimin Mustari yang mewakili pasukan KKI, UMS diumum pendebat terbaik. Pertandingan debat kali ke-6 ini merupakan medium terbaik bagi siswa dan siswi IPT seluruh negara meningkatkan kemahiran komunikasi melalui pendekatan berhujah mengenai isu-isu semasa secara lebih matang dan berilmiah. Sekian berita dari Sabah petang ini. Kembali bersama Mirza Yusnay di Angkasa Puri. Silakan. Terima kasih Syahrizam dan dengan itu sekian dulu berita wilayah untuk hari ini. Assalamualaikum dan salam sejahtera.